Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 21 Agustus 2026, Jumat. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa Surgawi, masa ini kami mahu membaca firman Tuhan. Kami memohon, biarlah kiranya Roh Kudus Bapa masuk ke dalam hati dan pikiran kami, agar kami bersedia menerima firman-Mu. Dalam nama Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, Roh Orang Farisi. Ayat inti, terhormatlah orang yang menjauhi persengketaan, tetapi setiap orang yang bodoh suka berbantah. Amsal 20 ayat 3. Ellen White dapat merasakan sejak awal persidangan di Minneapolis, suatu roh yang membebankan dirinya, suatu sikap yang tidak pernah dilihatnya sebelum ini dalam kalangan para pemimpin dan pendeta. Ia sangat mengganggunya karena sikap itu sangat berbeza dengan roh Yesus, sangat bertentangan dengan roh yang seharusnya ditunjukkan terhadap satu sama lain. Beliau kemudiannya merujuk kepada permusuhan itu sebagai roh Minneapolis atau roh orang Farisi. Memahami sikap yang ditunjukkan di Minneapolis amat penting jika kita mahu memahami dinamik persidangan tahun 1888 dan sejarah Adventist yang menyusul selepasnya. Suatu gambaran menyeluruh tentang roh Minneapolis, seperti yang digambarkan oleh Ellen White, mempunyai ciri-ciri berikut. Pertama, ia menunjukkan sindiran dan gurauan terhadap golongan reformasi dalam denominasi. Ada yang, misalnya, memanggil Wegener sebagai hayuan peliharaan Puan White. Kedua, ia membawa kepada sikap suka mengkritik. Ketiga, ramai yang menunjukkan prasangka jahat, kebencian, dan kecemburuan. Keempat, roh Minneapolis mendorong perasaan tajam dan sikap yang keras. Kelima, mereka yang memilikinya seolah-olah mabuk dengan roh penentangan terhadap suara roh. Keenam, ia mendorong mereka yang terlibat untuk berbicara dengan cara yang boleh membangkitkan kemarahan antara satu sama lain terhadap mereka yang memegang pandangan doktrin yang berbeza. Ketujuh, ia menimbulkan pertikaian dan perdebatan doktrin yang menggantikan roh Yesus. Kelapan, ia melahirkan sikap suka memutarbelitkan kata-kata dan bertegang urat soal istilah dalam perbincangan doktrin. Ringkasnya, roh yang ditunjukkan itu adalah tidak sopan, tidak beradab, dan tidak menyerupai Kristus. Salah satu perkara yang paling menyedihkan tentang roh Minneapolis ialah bahwa ia berpunca daripada keinginan untuk mempertahankan pendirian asas doktrin Adventisme yang lama. Ellen White sangat kesal dengan fakta bahwa perbezaan dalam penerapan beberapa petikan Alkitab menyebabkan prinsip-prinsip keagamaan mereka dilupakan. Tuhan selamatkan saya daripada idea-ideamu, katanya. Jika menerima idea ini akan menjadikan saya tidak berperwatakan Kristen dalam roh, perkataan, dan perbuatan saya. Tragedi Minneapolis ialah dalam usaha untuk memelihara kesucian doktrin Adventisme dan pentafsiran Alkitab yang tradisional. Kepimpinan di Battle Creek telah kehilangan sifat Kristen mereka. Selamatkanlah kami ya Tuhan daripada roh orang Farisi, penuhilah kami dengan roh Yesus dalam segala sesuatu yang kami lakukan hari ini. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.